KPM. Datang ke Majlis Tari Menari Kampung Kesenian semua. Kak Bang. Kenapa lari ni? Kak Bang, sini. Majlis tu kat sini. Alamak, aduh. Bising. Aduh. Salah ke Mira main ni? Betul ke salah? Rasa betul dah main kompang ni. Tanya cikgu lah macam mana cara main kompang ni. Cikgu, nak tanya cikgu. KPM. Saya Syamira Nazir. Hari ini Mira ditemani oleh dua orang pahlawan Melayu yang gagah perkasa, iaitu cikgu kita, Cikgu Zakwan dan juga Cikgu Abul, di mana pada hari ini kita akan sama-sama belajar tentang topik kita, kompang. Seperti semua sudah maklum, kompang merupakan instrumen muzik yang sangat popular dan cukup sinonim, terutama sekali dalam kalangan masyarakat Melayu. Baik Cikgu Zakwan dan juga Cikgu Abul, pasti Cikgu akan berkongsi dengan lebih jelas lagi dan mendalam tentang kompang ini. Tetapi sebelum tu Cikgu, apa yang dimasukkan dengan kompang tu? Silakan. Okey. Kompang ni, kompang ialah instrumen. Kalau dalam istilah muzik ni, dikategorikan dalam instrumen membranophone. Okey. Senang, dia bagi kepada dua bahagian. Tu juga boleh. Bahagian baluh dan juga belulang. Belulang dan juga baluh. Okey, itu nanti kita akan sentuh dan juga belajar lebih mendalam lagi tentang bahagian kompang. Tapi saya nak tanya Cikgu Abul. Cikgu, kompang ni sebenarnya berasal dari mana, Cikgu? Asal-usul kompang ni. Okey, baik. Sebenarnya, kompang ni berasal dari negara Timur Tengah. Ikut sejarah yang diceritakan, para pedagang dari Timur Tengah datang ke tanah Melayu dan berniaga. Jadi, mereka nak berhibur sambil berniaga ataupun mereka nak tarik perhatian pelanggan datang ke kedai, main kompang lah. Bergendang. Ini kira instrumen daripada tanah Arab dibawa ke tanah Melayu dan orang kata dah menjadi antara instrumen tradisional lah dalam kalangan masyarakat kita. Kita menerima, kita menyerap dan juga kita mengolah. So jadilah kompang yang sekarang ini, kompang Melayu. Baik. Dan di studio kita sekarang ni cikgu, bukan hanya ada satu jenis kompang saja, tetapi saya nampak pun adakah ini dikira kompang juga? Mungkin Cikgu Zakwan ataupun Cikgu Abul boleh terangkan jenis-jenis kompang yang ada di sini sekarang. Okey, Cikgu Abul. Silakan Cikgu Abul. Okey. Baik ya. Alat muzik di belakang saya ni namanya ialah jidor. Jidor. Dia bunyi bass dia dum. Dia main di tepi ni, kita pukul di tepi ni. Okey, kedua belah permukaan ni. Okey. Dan kedua ialah yang bawah ni kita panggil djembe. Djembe. Cara main dia ialah kita letak ikat di pinggang, main di celah kangkang. Dan tepi sana tu. Tepi tu ialah kita panggil gendang ibu. Gendang ibu yang kita mainkan selalunya dalam muzik DK Barat. Gendang ibu dan di atas sana pun dipanggil sebagai gendang ibu.
Tapi kita main dalam muzik, biasanya lah muzik gendang silat ataupun gamelan. Okey, ini tentang jenis-jenis kompang yang kita telah tunjukkan kepada murid-murid di rumah. Sekarang nak tanya cikgu pula bahagian kompang. Kompang. Tadi cikgu dah kata ini bahagian permukaan dia. Ini bahagian belulang cikgu eh? Baluh. Baluh belulang, maafkan saya. Baluh. Jadi mungkin cikgu boleh terangkan dengan lebih jelas lagi bagi setiap satu bahagian ini. Okey, saya bawa. Bagaimana dengan kayunya? Kayu ni dipanggil sebagai baluh. Baluh eh. Biasanya diperbuat daripada kayu pokok nangka. Pokok nangka lah biasanya. Ada proses menebuk, memotong, apa, mengikis. Dan ini kulit ni, biasa orang panggil kulit. Kulit. Tapi sebenarnya ialah belulang. Belulang. Oh, belulang di depan lah. Belulang. Okay. Yeah. Kita pukul di belulang, bukan di baluh. Okay, ini ialah belulang. Itu ialah. Tapi ni, paku-paku ni, paku ni ialah fungsi dia sebagai nak kita tegangkan belulang ni. Bila tegang, bunyilah boom tu, tone yang betul. Kalau dia kendur, tak ditegangkan, dia tak keluar bunyi tone boom yang tepat. Begitu. Baik. Tapi hari ini kita akan fokuskan tentang kompang yang berada di tangan kita sekarang ni cikgu. Selepas ini kedua-dua orang guru kita akan terangkan bagaimana cara yang tepat untuk bermain kompang, untuk kita padu kompang ni macam mana yang betul. Tapi kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini, jangan ke mana-mana. Pukullah tabu, pukullah tabu, pukullah barang. Pukullah tabu, pukullah tabu, pukullah barang. Selamat datang ke majlis perkahwinan di sini. Ini bukan majlis perkahwinan. Kami masih lagi di dalam kelas kita pada hari ini, iaitu kesenian. Kita akan fokuskan tentang kompang. Dan untuk kali ini, Cikgu Zakuan dan juga Cikgu Abdul akan kongsikan cara memegang dan juga cara untuk bermain kompang ni macam mana. Betul ke cara pegang macam ni ke? Macam ni ke? Jadi kita nak minta penjelasan daripada kedua-dua orang guru kita. Silakan Cikgu. Okey, secara asasnya, kita boleh pegang kompang secara dua position, dua kedudukan. Okey, ini cara yang pertama, tangan pegang di bawah kompang. Okey, cara yang pertama, so kita akan palu macam inilah. Okey, dan cara yang kedua, tangan kompang di depan, tangan pegang di seperti ini. Okey. Okey. Baik. Okey, dan kita akan palu macam ni. Okay. Betul juga boleh? Betul. Okay. Yang pertama tadi, tangan support di bawah. Okay. Tangan kiri support di bawah untuk tangan kanan memalu. Okay. Cara yang kedua, kompang di depan. Kita pegang di sisi lah. Di sisi, okay. Palu sama juga. Wah. Okey, itu untuk bahagian depan. Kalau ya. Mungkin cikgu Abu boleh kongsikan untuk di bahagian belakang supaya murid boleh nampak tadi jari. Kedudukan jari. Kedudukan jari di tangan okay. Di bahagian belakang. Untuk kedudukan jari semasa memegang kompang. Baik. Yang pertama tadi, pegang di bawah ni. Baik. Di bawah ni. Jari yang empat di luar ni, hati-hati jangan terlalu atas sangat sebab nanti dia memegang kulit ni, dia tak bunyi. Mengganggu bunyi tone tu keluar. Yeah. Dia tak bergetar. Pegang di baluh ni, tulang baluh ni. Okey, bahagian dalam, ibu jari pegang di bahagian dalam ni. Untuk dalam. Seimbangkan, kuat memegang dia. Okey. Cara kedua, pegang di tepi. Pegang di tepi. Kedudukan kompang di depan kita. Empat jari di dalam baluh dan satu jari di luar. Luar. Tepi belulang ni. Pun sama juga, jangan terlalu dalam sebab mengganggu kulit untuk bergetar dan menghasilkan bunyi. Pegang di tulang baluh. Baik cikgu, kita dah tahu cara untuk memegang kompang. Sekarang kita nak belajar pula cara untuk memainkan ataupun nak palu kompang ni. Macam mana cara cikgu? Okey, paluan kompang ni secara asasnya ada dua bunyi. Dua bunyi yang asasnya, iaitu bunyi boom dan juga bunyi pak. Okey, kita boleh mulakan latihan untuk bunyi paluan boom. Paluan boom terlebih dahulu, cikgu. Okey. Sebelum tu,
kita boleh tengok carta di sebelah Cikgu Abul. Okey. Perlawan boom, kita akan main secara dua bar. Okey, dua bar. Boom, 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 boom. Ada empat notasi di situ. Untuk bar pertama, Cikgu Abul boleh tunjukkan. Okey. Boom, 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 boom. Okey, kita terus sambung sebab dia dua bar dan boom, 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 boom. Okey, boleh kita mula eh? Boleh. Okey, saya akan kira dulu. Satu, dua, tiga, empat. Baru kita mula. Okey. Okey, sebelum tu, paluan boom. Macam mana Cikgu Abul? Paluan boom. Jari kanan dirapatkan. Okey, dan kita pukul di bahagian lebih kurang satu per dua daripada belulang ni. Okay. Bukan di kayu ni, tapi atas sikit. Jari kita tu, dua ruas, satu, dua, berada di dalam. Dan rapat. Rapatkan eh. Bila pukul, jangan kita lekatkan. Kita pukul dan angkat supaya dia berbunyi dengung boom tu. Tengok eh. Okey. Rapat jari dan pukul. Okey. Dengar kan bunyi boom tu kan? Dia berdengung boom tu kan? Okay. Betul. Cuba tengok rapat jari. Okey, rapat jari. Dan pukul di dia jangan jangan bengkok sini sangat, jangan ni sangat, biasa. Biasa. Okey, okay, tenang. Dan pukul di sini. Alright. Empat kali eh. Boleh cikgu. 1 2 3 4. Okay, cuba Mira. 1 2 3 4. Ah, yang ni yang last tu betul. Okay. Yeah. 1 2 3 4. Yang keempat tu betul sebab tadi dia angkat kan? Pukul dan angkat. Ah, itu dah betul. Betul kan? Ya, pukul angkat. Ya, lebih baik. Okay. Pukul dan angkat. Pukul dan angkat. Pukul dan angkat. Ya, yeah, betul, betul. Yes. Ya, yeah, betul. Macam tu cara okay. Kena bunyi bung dengung tu. Okay. Kalau tak, kalau kita tak angkat, dia bunyi, tak ada keluar bunyi bung tu. Bunyi mati, bunyi mute. Okay. Okay. Kita cuba. Dua bar bunyi bung. Boleh, 8 cikgu? Kali. Okay. After 4, 1, 2, 3, 4. Okay. Wah. Boleh. Boleh? Okey cikgu. Ini bahagian untuk boom. Bagaimana pula untuk bahagian pak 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 tu cikgu? Okey. Untuk bunyi pak ni kita akan tepuk di bahagian tengah belulang. Okey. Ada pelbagai cara. Itu bergantung kepada cara permainan individu tersebutlah. Okey. Salah satu caranya ialah kita mendahulukan dua jari iaitu jari ibu jari dan juga jari kelingking mendahului ketiga jari yang lain. Okey, dia akan bunyi macam tu eh. Okey, ini nampak eh. Okey. Okey. Okey, cikgu. Murid-murid di rumah semua nampak eh. Dua jari iaitu jari ibu jari dan juga jari kelingking mendahului tiga jari yang lain. Okey. Okey. Okey, ini pun boleh janji dia bunyi pak. Bunyi pak ni sebenarnya lebih senang aja cikgu boleh kan untuk dihasilkan berbanding bunyi boom. Okey, boleh kita cuba? Boleh cikgu, mari kita. Okey. Okey. After 4 sebanyak 8 kiraan eh. Okey, 8 kali paluan. Okey. 1 2 3 4. Okey, betul. Okey. Dan sekarang kita untuk episod kita kali ini kita akan fokuskan kepada dua jenis pukulan atau paluan iaitu boom dan pak. Kalau macam tu cikgu kita buat lagi sekali tapi kita gabungkan antara boom dan pak. Boleh. Selalu kalau bagi permainan kompang ni yang mana datang dulu cikgu? Boom dulu ke pak dulu? Untuk kita punya latihan dulu kita akan main boom dahulu boom kemudian dahulu, pak. Kemudian okay. Pak. Boom sebanyak 2 bar. Okey. Kemudian terus sambung dengan pak sebanyak 2 bar. Okey. Boleh 8. Eh? 8. Faham, 8 dan 8. Ya, 8 dan 8. Count cikgu apa? 1 2 3 4. Okey. Itu dia punya latihannya lah. Latihannya boom dan juga digabung dengan pak. Okey, kita berhenti berehat seketika cikgu. Boleh. Kerana selepas ini cikgu akan kongsikan lebih banyak perkongsian tentang kompang. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Baik, kembali kita dalam
kesenian di Didik TV KPM. Okey, kita dah belajar tentang paluan kopang dan sekarang ni saya nak minta cikgu untuk terangkan dan juga demo tentang paluan yang diberi nama Rentak Inang, Masri dan juga Zapin. Ada beza ke dengan apa yang kita telah pelajari tadi cikgu? Okey. Nak tahu ada beza tak ada beza? Kita dengarkan bersama eh. Mm-hmm. Boleh cikgu? Boleh. Okey, kita mulakan dengan Rentak Inang. Rentak Inang. Okey. Pak bom. Jadi 1 2 1 2 3 4. Okey, itu Rentak Inang. Itu untuk Rentak Inang. Okay. Seterusnya Rentak Masri. Rentak Masri. Rentak Masri ya. Mhm. 1 2 3 4. Mm-hmm. Masri. Okay. Masri. Dan ketiga ialah Zapin. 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 Okay, Zapin dia lambat sikit eh temponya. Mhm. 1 2 3 4. Zapin ni agak familiar ataupun macam selalu kita dengar, terutama sekali dalam majlis perkahwinan, betul tak cikgu? Betul. Ataupun majlis-majlis Melayu lah seperti majlis Berenda Baby dan banyak lagi. Betul. Dan ini yang kita nak belajar. Betul. Sekarang untuk paluan Masri, di sebelah cikgu ada skor juga, skor untuk paluan Masri. Boleh cikgu ajar kepada saya dan juga mereka yang berada di rumah? Boleh. Okey, murid-murid di rumah, di sebelah kanan cikgu, paluan untuk Masri untuk melalu, dan di sebelah Cikgu Abul, paluan Rentak Masri untuk menyelang. Okey, kita akan belajar melalu dulu Cikgu Abul. Melalu dulu. Boleh. Okey. So kalau murid-murid tengok di sini, di carta ini, di bahagian bawah tadi bunyinya boom, di bahagian atas bunyinya pak. Okey, so dia macam kiraannya 1 2 3 4, boom pak, boom pak, boom pak, boom pak. Okey. Okay. Dia main ulang-ulang itu saja. Mm-hmm. Untuk melalu dia akan main ulang-ulang itu saja. Boom pak, boom pak, boom pak, boom. Itu untuk paluan melalu. Yeah. Seterusnya cikgu apa? Baik, seterusnya saya akan terangkan rentak menyelang bagi Masri. Okey. Bawah ni sama juga bung dan atas ialah pak. Boleh-boleh dengar eh? Berdengar dan camkan bunyi rentak. 1 2 3 4. Bung pak pak bung pak, bung pak pak bung pak, bung pak pak bung pak. Tu Masri. Okey. Bawah atas, atas bawah atas. Okay. Bung pak pak bung pak. Okey, kalau macam tu kita cuba kedua-duanya boleh tak cikgu? Boleh. Kita gabung jalinkan kedua-dua. Okay. Jenis paluan ni. 1 2 3 4. Selesai. Untuk kita punya dua jenis paluan yang dimainkan bersama. Ya, paluan melalu dan juga paluan yang menyelang. Menyelang pula. Boleh. Boleh. Kita cuba? Saya akan main melalu. Balik, baik. Melalu. Saya dengan cikgu apa? Untuk menyelam. Baik. Okey. Ulang kerja dulu. Pak, bung, pak. Okey. Pak, pak, bung. Okey, bung. Okey, boleh. Ikut, eh? Okey, ready. Ready. 1 2 3 4. Pak, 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 bung, pak, bung, pak, pak, bung, pak, pak, bung, pak. Okay. Alhamdulillah. Dapat ni. Lepas ni. Lepas ni. Kan? Berjaya kali ini. Okey cikgu. Kedua-dua paluan kita telah belajar. Dan juga cara pegang kompang kita dah tahu. Bahagian-bahagian kompang kita dah tahu. Soalan terakhir saya kepada cikgu Abul. Sedikit cikgu tips ataupun panduan untuk menjaga kompang ni. Penjagaan kompang. Silakan cikgu. Okey, bagus soalan tu eh. Main, main tahu dah. Jaga tak pandai. Tak boleh. Pertama, main dengan teknik yang betul lah. Dan kalau main teknik yang salah pun boleh rosak. Contoh, terlalu kuat pukul ke apa kan. Okey.
cara menyimpan tak boleh di tempat yang basah, lembap. Rosak berlulang. Rosak. Dan cara susun pula bila nak menyimpan, boleh sana boleh. Sana boleh. Okey, tak apa, saya akan tunjuk saya akan Okey, ini di bawah. Baluh di bawah kita akan mulakan baluh dengan baluh di bawah. Sebabnya baluh atas kayu. Belulang. Okey, tak belulang. Kemudian kita akan tekukkan belulang dengan belulang. Betul cikgu boleh? Tak boleh bertindih baluh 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 baluh. Kenapa cikgu tak boleh bertindih? Okey. Sebabnya bulatan ni, baluh ni nanti dia akan tekan bahagian belulang ni, nanti lama-lama akan kendur. Sebab nanti berat-berat-berat kan yang di atas tu akan tekan di bawah ni, kendur, dia akan rosakkan kualiti belulang tu sendiri. Betul. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Zakwan dan juga Cikgu Abul atas perkongsian pada hari ini. Sedikit rumusan daripada kedua-dua orang guru kita. Silakan Cikgu Zakwan lebih dahulu. Okey, kompang, okey, instrumen warisan budaya kita, sama-samalah kita teruskan, sama-sama kita lestarikan lestarikan permainan ini. Selain daripada membentuk kita punya kecerdasan ataupun meningkatkan kecerdasan muzik, sebenarnya boleh menimbulkan satu suasana yang sihat sebenarnya. Okey, sedikit daripada Cikgu Abul, silakan. Baik. Pertama, hargailah kita punya warisan. Dalam aspek muzik itu kompang. Nak dengar hip hop ke, pop ballad ke, trap muzik ke, boleh. Boleh, tak ada masalah. Tapi tapi jangan sampai kita lupakan, tinggalkan warisan kita. Okey. Dan muzik ni bukan sekadar, khususnya kompang ya, bukan sekadar kita main pukul-pukul, kita belajar koordinasi. Koordinasi bunyi. Betul. Kan? Silap bong, silap pak tempat, silap bunyilah, silap rentak lah. Dia lebih merentas kepada subjek lain lah. Dan boleh melatih otot, banyak benda lah. Fokus kita, fokus kita, betul, fokus kita. Fokus. Melalu-melalu kan. Itu saja untuk saya. Ya, saya sangat tertarik daripada kedua orang guru kita, daripada rumusan mereka, di mana kita kena pastikan kompang ini, instrumen kompang ini tidak lenyap ditelan zaman walaupun di dalam kemodenan arus muzik pada masa kini. Jadi jagalah warisan kebangsaan bangsa kita. Terima kasih banyak-banyak murid atas orang kata kesudian menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita tutup rancangan kita pada kali ini dengan selawat daripada Cikgu Zakwan dan juga Cikgu Abul berserta paluan kompang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi. 1, 2, 3. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. KPM.